内阁上周批准了槟城轻快铁计划，并将分成三个配套进行。槟州首席部长曹官友今天被询及相关计划时，更在现场手绘草图向媒体稍作解释。Jalan, ini central, ini kaunter, ini jambatan satu, jambatan dua, ini silikon, ini lah. So, jajaran kono dia, Silicon Island, kaunter, central. Okay, ini jajaran dia. Ini Mutiara Line.Mutiara Line, LRT Mutiara. Nama projek ini LRT Mutiara. Projek ini dibahagikan kepada tiga kontrak. Satu, kontrak satu, kerja-kerja sewa Silicon Island ke Kaunter. Kontrak kedua, kerja-kerja sewa Kaunter ke Central. Kontrak ketiga,sistem dengan train dari Silicon terus ke Central. Train satu kontrak lah, bawah punya kerja dua kontrak. 槟城轻快铁计划预料会在今年第四季动工，到时槟城将迎来第三座大桥，也就是横跨濒危海峡六公里的轻快铁大桥。